kali ini saya ingin kongsikan satu tutorial, just for fun tutorial, untuk mengetahui apakah nama kita yang disimpan dalam kontak WhatsApp rakan-rakan. Okay, firstly kita buka Play Store and then kita search getcontact. Okay, search for getcontact and then kita install. Okay, then kita buka apps getcontact tersebut dan jawab beberapa soalan untuk pengesahan. Untuk verification pula, just pilih WhatsApp je untuk senang. Klik je. And then dia akan hantar message. Kita send. Okay, dah verified. Okay, then untuk create account, just masukkan je alamat email anda. Abaikan je ni, back balik. Okay, yang nak allow semua tu saya deny je. Automatic start. Okay, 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 dah dapat. Dah keluar nama-nama yang disimpan. Okay, inilah nama yang disimpan dalam kontak rakan-rakan kita. Okay, itu saja. Just for fun tutorial. Tapi saya dah uninstall dah application ni. Nasihat saya better uninstall lah lepas kita tengok. Sebab kita tak tahu kan. Kok-kok lah ada scammer nak dapatkan maklumat kita melalui application ni ke. Okay, itu saja. Selamat mencuba.